kebenaran firman Tuhan. Dan lakukan mengutamakan Tuhan berapa maka Tuhan di dalam hatimu. Persilakan. Terima kasih. Terima kasih Kak Mina untuk membawa kita baca akan firman Tuhan. Pagi ini saya akan meneruskan penyelidikan untuk buku Malaikat. Adalah buku terakhir untuk Perjanjian Lama yang tidak begitu gerak dikobarkan. Betul? Ada sentiasa mendengar mesej dalam buku Malaikat? Ada? Jarang mendengarnya, boleh angkat tangan? Jarang dengar lah. Buku Malaikat adalah buku terakhir dalam Perjanjian Lama. Dan hari ini saya ingin tanya, berapakah maka Tuhan di dalam hati kamu? Marilah kita sama-sama mengutamakan Tuhan di dalam jiwa kita. Berapakah maka? Dari 1 paling lemah, 10 paling tinggi. Berapakah maka akan kamu beri kepada Tuhan? Maksud kamu lihat Tuhan penting gak? Kalau ada orang kata Tuhan di dalam hati saya 1 saja makan. Ada orang kata Tuhan di dalam hati saya 10 wah Tuhan penting 10 makan. Ada orang kata sederhana ada kala penting, ada kala tidak penting. Maka 5, saya kasih Tuhan 5 makan. Hal ini kita daripada teks ini untuk mengkaji, adakah Tuhan mengasihi kita? Tuhan kata dia begitu kasih terhadap orang Israel, yaitu jemaat yang dipilih oleh Tuhan, umat Allah. Tetapi Israel tanya, di manakah kamu kasih saya? Tuhan menghuraikan bahwa dia mengutamakan, dia mengasihi orang Israel lebih daripada orang lain, sebab mereka ada pilihan Tuhan. Dan kita sekarang pun menjadi orang Israel melalui percaya dalam Yesus Kristus. Dalam teks seterusnya ayat ke-6 sampai ke ayat ke-14, boleh lanjut kepada bab 2 ayat ke-9, di mana kita lihat bagaimana Nabi Malaikat tanya, di manakah Tuhan kasihi saya? Tapi sekarang malaikat hendak tanya, sebenarnya bukan Tuhan tidak mengasihi kamu, tapi adalah kamu tidak mengasihi Tuhan. Jadi di dalam tempat, di dalam perkara menyembah Tuhan, di dalam perkara ibadat kepada Tuhan, orang Israel tidak begitu mengasihi Tuhan. Saudara-saudari, kita lihat dalam ayat ke-6 di sini kata Tuhan yang Maha Kuasa berfirman kepada para ibu, seorang anak menghormati bapaknya dan seorang hamba menghormati tuannya. Di sini dia terus kata, aku papa kamu, tetapi mengapa kamu tidak menghormati aku? Aku tuan kamu, tetapi mengapa kamu tidak takut kepadaku? Kamu menghina aku, tetapi kamu bertanya, dengan apa carakah kami menghina engkau? Saudara-saudari, di sini kita lihat Yahweh adalah Tuhan yang wujud sendiri, kekal sendiri sampai selama-lamanya. Dia adalah Bapa untuk orang Israel. Apabila kata dia Bapa untuk orang Israel, bukan hanya individu Israel, adalah ke semua orang Israel, adalah pilihan oleh Tuhan. Di mana mereka dipilih oleh Tuhan, Tuhan menjadikan mereka umat Allah dan Tuhan menjadi Bapa mereka. Kamu lihat, dalam 40 tahun mereka tidak ada makanan, tapi Tuhan berkaukan. Tidak ada minuman, Tuhan berkaukan. Kalau malam sejuk, Tuhan sediakan api. Kalau pagi panas, Tuhan menyediakan angin. Tuhan membantu mereka menyediakan tanah yang begitu manis kepada mereka. Sebab mengapa? Sebab mereka dipilih oleh Tuhan. Dalam perjanjian baru, Tuhan mengadakan berhubungan individu dengan kamu. Dalam perjanjian lama kita lihat orang Israel adalah satu kumpulan, adalah mereka semua adalah umat Allah, adalah anak Allah.
Tetapi dalam perjanjian baru, kita perlu membuat keputusan diri sendiri untuk mengikut Yesus Kristus. Saudara-saudari, perlu kita dilahirkan semula seperti yang dikobarkan dalam minggu lepas. Saudara-saudari, mari kita lihat. Saya pernah kenal satu pastor, Reverend Yong Tio Lo. Ada satu kali saya bersama dia pergi melawat di hospital. Dia kata dia punya papa apabila masih ada, dia begitu hormati papa dia. Dia kata asalkan papa gembira, dia gembira sudah. Adakah perangai kamu pun sesama dengan Reverend Yong? Dia kata kalau papa saya gembira, saya pun gembira lah. Wah, ibu di sini bukan Reverend Tio lah, Reverend Yong Tio Lo tapi saya ada yang buat satu gambar. Berapa maka di dalam hati Reverend Yong? Berapa maka? 10. Papa di hati dia begitu penting, betul? Kalau papa happy, saya happy lah. Kalau papa tidak happy, saya tidak happy lah. Sebab hatinya memang setia akan papa. Dia memang kasih untuk papa dia. Jadi sekarang kita lihat bagaimana orang Israel, adakah mereka kasih kepada Tuhan? Tidak, mereka tidak kasih Tuhan. Mereka sudah lupa akan kasih Tuhan. Jadi Tuhan membolehkan 3 kali mereka balik daripada buangan. Pada tahun 400 lebih kurang 30, yaitu adalah masa di mana kita tahu mereka mendirikan bait suci. Khasnya dipimpin oleh kita dipanggil Yesaya dan juga Solomon. Dan kedua mereka dipimpin oleh Izra untuk lebih ketahui akan firman Tuhan. Dan seterusnya mereka dipimpin oleh Nehemia untuk membangunkan kota mereka. Dan Nehemia dia balik sudah, kota itu sudah dibangun dalam 52 hari. Dia balik dalam masa kosong ini. Tuhan membangunkan Nabi malaikat. Mengapa? Sebab untuk membantu mereka punya rohani. Saudara-saudari, hari ini sudah lebih kurang akhir pandemik sudah. COVID-19 masih ada, sudah menjadi biasa sudah. Betul? Kita kata sekarang adalah pasca untuk pandemik. Sekarang kita perlu bangunkan kita punya hidup dalam gereja dan iman dalam gereja. Seperti dahulu kala apabila mereka balik daripada buangan, iman mereka, kehidupan gereja mereka perlu dibangunkan. Sebab mereka sudah lupa ibadat sudah. Mereka tidak begitu mau korban untuk menyembah Tuhan sudah. Mereka tidak begitu ingin akan firman Tuhan dalam Tuhan. Jadi pada hari ini mungkin sudah lama kita tidak begitu aktif dalam gereja. Kita perlu dipegiatkan lagi. Kita perlu digalakkan lagi demi kasih Tuhan. Saudara-saudari, sebenarnya Tuhan dia mentegur imam sebagai ketua agama. Sebab mereka tidak begitu hormati akan Tuhan. Jadi kita perlu mengutamakan Tuhan dalam kehidupan kita. Saudara-saudari, kita perlu mengasihi Tuhan seperti dalam ayat 1 sampai 5 dalam dalam bab pertama. Dan seterusnya, masalah di sini bukan Tuhan tidak mengasihi jemaat, bukan Tuhan tidak mengasihi umat Israel, bukan Tuhan tidak mengasihi kamu, tetapi adalah kita sendiri tidak mengasihi Tuhan. Bagaimana kita boleh tahu? Sebab kita sendiri bercanda kepada Tuhan. Dalam ayat 6 ke 14, ada kala orang cakap kamu tidak salah, tidak betul ini, tidak betul. Hati kita gembira kan? Gembira kan? George, kalau ada orang cakap kamu salah ini, salah sana, kamu gembira. Gembira, kamu memang orang rendah hati. Tetapi pada umumnya mungkin tidak gembira, betul? Sebab kita ditegur, betul? Tetapi orang yang ada nikmat daripada Tuhan, kita akan tunggu, kita tahu ini mungkin ajaran daripada Tuhan, betul? Apabila kita menjalani kehidupan rohani dengan Tuhan, ada kala kita salah, Tuhan tegur kita. Tetapi kita lihat umat Allah di orang Israel, di mana mereka kata
Tuhan tidak mengasihi mereka. Cakap Tuhan, sebenarnya Tuhan bukan tidak mengasihi mereka, hanya mereka tidak mengasihi Tuhan. Sebab dari masa dahulu sampai buangan, Tuhan sesama mereka memberi peluang, memberi kasih mereka balik lagi. Kita lihat sampai sekarang negara Israel masih ada. Mereka sudah musnahkan 586 sebelum Masehi, tetapi mereka boleh balik 3 kali. Mereka boleh bangunkan bait suci, boleh bangunkan kota. Mengapa? Sebab Tuhan masih kasih mereka. Tetapi mereka cepat lupa dan canda kepada Tuhan. Mana kamu Tuhan ada kasih saya? Tapi kali ini Tuhan ingin membantu mereka lihat masalah sendiri. Kita lihat imam, dia sendiri tidak ikut ajaran Tuhan. Sebab jemaat tidak ikut sudah, sia-sia membuat korban untuk Tuhan. Sebab dahulu kala kita punya darah, kita punya dosa, kita perlu guna binatang untuk mencari ampunan daripada Tuhan. Mereka tidak mau buat. Mereka perlu menerima kasih Tuhan dengan mengkorbankan binatang, burung dan sedemikian. Tapi mereka sia-sia saja. Bukan saja jemaat sedemikian, tetapi ketua agama pun macam ini, pun sia-sia saja. Cakap hari ini jemaat Kristian datang kalau jam 7.15, lambat datang. Bukan saja jemaat datang lambat, pastor lambat. Bukan saja jemaat tidak serius, pastor pun cincai. Boleh kan? Boleh ini macam kan? Tidak boleh. Tapi dahulu kala imam macam itu juga. Jadi message pada kali ini adalah untuk imam, ketua agama, tetapi juga untuk Kristian hari ini. Sebab dalam Petrus kata, kita sekarang adalah imam diraja, sebab kita telah diselamatkan oleh Yesus Kristus. Imam adalah orang yang menguruskan bait suci, seperti pastor, brethren yang menguruskan urusan gereja. Mereka perlu menguruskan perkara perkorbanan. Selain daripada ini, mereka adalah bekerja di bait suci sepenuh masa, seperti pastor Patrick adalah pekerja, ataupun mereka mengambil upah dari gereja demi kerja sepenuh masa ataupun separuh masa. Mereka ada tanggung jawab untuk menjaga kesekutusan gereja, kekudusan bait suci. Kalau jemaat salah, perlu betulkan, perlu membuat pengajaran. Saudara-saudari, di sini kita senang salah faham. Kita lihat perjanjian lama, siapa yang mengajar firman Tuhan? Ada orang kata Nabi lah. Siapa imam? Imam bahasa Cina kata cisi. Imam hanya mengkorbankan saja, membuat perkorbanan saja. Bukan saja buat perkorbanan, sebab mereka ada sepenuh masa imam. Maka mereka ada tanggung jawab untuk mengajar daulat Musa, ada tanggung jawab untuk mengajar firman Tuhan. Jadi kalau mereka jemaat salah, sebab ini iman tidak bekerja dengan baiknya. Jadi Nabi memang membuat sebagai wakil Tuhan untuk cakap untuk Tuhan, juru cakap Tuhan. Tetapi iman itu juga penting. Saudara-saudari, kita lihat iman ini dia ada daulat Musa, ada kejanjian, ada keluaran, ada Leviticus, ada Numbers, ada itu ulangan untuk mengajar supaya kita boleh ketahui. Dan dahulu kala kita tahu hanya orang Levi saja boleh menjadi imam. Siapa boleh menjadi imam? Hanya orang Lewi. Siapa boleh menjadi nabi? Apa suku pun boleh. Siapa boleh menjadi raja? Hanya Juda saja. Jadi ada suku yang melahirkan baru boleh bertahan. Jadi kalau menjadi orang Lewi baru boleh menjadi imam. Buat macam hari ini. Siapa boleh menjadi pastor? Suku Lewi saja macam ini. Tapi bukanlah pastor siapa apa suku pun boleh. Tapi dahulu kala itu tidak sama. Jadi kita lihat, kita tahu dalam perjanjian baru yang paling agung dan iman ialah Yesus Kristus, sebab dia sudah mati di atas salib. Dahulu kala mereka perlu sembahkan korban binatang. Sekarang siapa yang dikorbankan? Yesus Kristus sudah dikorbankan dalam buku Ibrani. Dia satu kali disembah, ada kesan untuk selama-lamanya. Saudara-saudari,
kalau kita kata iman itu sepenuh masa, skala fase ini juga sepenuh masa. Adapun mereka perlu menggunakan kebaikan masa untuk membuat urusan gereja. Kita kata semua sudah iman di raja, tidak perlu itu upah sepenuh masa. Tapi kita lihat perjanjian lama, kalau orang iman itu diperlukan, sebenarnya gereja pun perlu ada orang yang buat kerja. Saudara-saudara, tetapi kita perlu ketahui di mana walaupun mereka kerja sepenuh masa, iman buat sepenuh masa, tetapi kita perlukan semua orang, mereka perlu diubah untuk menguruskan pekerjaan di dalam gereja mengajar. Tetapi kita sebagai jemaat biasa, kita adalah iman di raja. Kita cakap kita iman di raja. Kita iman di raja dalam buku Petrus kata, sebab kita telah diselamatkan oleh Yesus Kudus. Jadi sekarang semua orang boleh berdoa, betul? Kita sendiri boleh doa kepada Tuhan. Dahulu kita lihat iman yang boleh membantu kita untuk korban. Sekarang kita boleh mewakili Tuhan untuk membantu mereka mengetahui akan firman Tuhan, supaya kita boleh berdoa untuk orang lain juga. Ini kerja iman. Dalam gereja Metodis kita pun ada sepenuh masanya, macam iman, brethren. Kita macam laity, kita orang biasa, kita jemaat biasa. Kita kerja sama dengan brethren, pendeta, demi menyebarkan firman Tuhan, demi buat kerja iman. Saudara-saudari, jadi message ini juga penting untuk kita. Okay? Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita lihat seterusnya. Jadi kita pun menjadi iman dalam perjanjian baru. Saudara-saudari, di dalam ayat ke-6 sini kata, kalau anak menghormati bapa, betul kan? Memang betul. Hamba menghormati tuan, betul kan? Memang betul. Kalau orang Cina seperti orang, saya fikir semua suku di sini, kalau orang Indo juga sama. Kalau Kazakh, bukan Kazakh, Iban, Dayak, kita semua kita mempentingkan kita punya etika dalam rumah, betul? Jadi anak mesti hormat kepada ibu bapa, betul? Ini semua betul. Jadi di sini kita kata ini semua betul, ini semua munasabah. Tetapi apa yang Tuhan berikan tahu kepada kita adalah hubungan kita dengan Tuhan itu adalah perlu dituntut ketat, perlu kita diminta dengan sebaiknya. Tuhan di sini bukan kata mereka tidak menghormati ibu bapa, bukan kata mereka bukan menjadi hamba yang setia, bukan. Masalah bukan ini. Kalau orang Israel, kalau mereka menghormati ibu bapa memang baik. Kalau mereka tahu menghormati dia punya hak Tuhan memang baik. Tetapi di sini adalah tanya, adakah kamu menghormati saya sebagai Tuhan? Saya adalah bapa untuk kamu. Sebab mereka kekurangan takut akan Allah. Ini masalah mereka. Di manakah hormati Tuhan? Jadi Tuhan orang Israel adalah Tuhan yang mencipta alam semesta ini. Tuhan Israel adalah Tuhan nenek moyang mereka. Tuhan Abraham, Tuhan Isaac, Tuhan Yakub. Maksudnya Tuhan ini sudah bersama nenek moyang 1000, kita kata lebih kurang 2000 tahun sebelum Masehi, sudah bersama dengan Abraham. Dalam tahun 1446 sebelum Masehi, bawa kita keluar daripada Mesir. Lebih kurang 1000 tahun kita punya Daud dan Solomon, dia mengurus kerajaan negara kita menjadi negara yang kuat. Tapi 722 sebelum Masehi, kita punya sebelah utara sudah dimusnahkan oleh Asia. Dan lagi pada tahun 586 sebelum Masehi, sebelah selatan sudah dimusnahkan oleh Babylon. Tetapi Tuhan mengasihi mereka balik selepas 70 tahun. Mereka bangun lagi bait suci, bangun lagi tentang pengetahuan Tuhan. Dan sekarang adalah masa mereka sudah habis kota sudah dirikan, tapi mereka lupa akan Tuhan sudah.
Dari Tuhan bangunkan malaikat lebih kurang dalam tahun 430 sebelum Masehi. Saudara-saudari, tahu mau mereka ketahui mereka adalah umat Allah untuk selama-lamanya, memerlukan hormat dan memuliakan Tuhan, melayani Tuhan. Tapi masalah adalah mereka sudah lupa sendiri adalah umat Allah. Mereka lupa sendiri. Jadi tidak anggap Allah sebagai Allah. Masalah mereka. Jadi saudara-saudari, hari ini untuk kamu, siapakah Tuhan? Mengapa kita perlu datang ibadat? Adakah itu perlu? Adakah orang Israel lupa sudah? Mereka tidak lagi ibadat dengan sebaik mungkin. Mereka cincai korban. Mereka tidak lagi mensembah persepuluhan. Mereka kahwin dengan orang bukan orang Israel. Mereka membuat sesuatu yang Tuhan tidak suka. Oh, ke semua mereka. Kalau mereka korban, tu korban cincai saja. Kasih yang tidak bagus punya. Ada cacat punya. Kalau korban binatang pun cacat. Kalau korban burung pun cacat. Apa masalah mereka? Sebab hati mereka tidak begitu kasih Tuhan. Mereka sudah lupa akan identiti mereka sudah. Ada seorang anak raja. Dia mau berenang di dalam laut. Boleh tak? Awak. Tidak boleh sebab kamu anak raja. Kamu memang ada kolam renang yang tersendiri. Kamu mesti tahu siapa kamu. Sekarang kita anak siapa? Tidak anak Tuhan Allah yang pencipta. Kita memang orang dia tidak sama sudah. Kalau lihat katalah kita Agung punya anak datang, dia datang sama kita sini, duduk sama kopi tiaga. Boleh tak? Mungkin tidak senang macam itu sebab dia anak punya Agung punya anak. Agung punya anak mungkin restoran bagus-bagusan. Sebab dia punya identiti yang sangat berlainan. Kita juga identiti Tuhan, anak punya Tuhan. Betul? Orang Israel pilihan Tuhan. Tapi mereka tidak lagi ingat macam perkara ini. Jadi mereka tidak lagi begitu menghormati Tuhan. Jadi Tuhan hendaklah mereka hormati Tuhan dalam penyembahan orang Israel.